Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu perkara lagi hak kita nak menyembuh orang hak jadi batuk. Batuk. Tapi minum ubat pun tak sembuh nah. Ada satu perkara untuk nak menjadi menyembuh orang yang mudah batuk. Batuk orang batuk tak ada berhenti. Mari tengok kata gapo mudah-mudah. Buah nanas. Buah nanas. Supi koyak buah nanas supi kerak. Takar dia tubik, kerak kepala dia tubik. Hak ni kita tak guna nah. Tapi kulit kita taruh. Kulit kita nanti rebuh lah. Kita taruh. Lepas itu kita koyak nah. Koyak. Kulit kita taruh. Sebab kulit nanah ni dia kusiak dia medu pun boleh ni kita taruh lepas ni lah. Medu pun boleh. Pulau orang pun boleh. Orang yang di batu kara pun boleh. Kulit dia ni. Tapi dia hari ni kita nak ambil isi dia tu. Kita nak buat orang panggil apa? Ubat batuk. Ni nanah. Isi dia tak ada banyak nanah. Okey nah. Kalau kita tak ambil kulit rugi nah. Kita beli buah nanah mari buah kecil sangat lah. Buah kita potong tu sikit sangat je. Isi dia nah. Sabit tu kalau kita ambil kulit mai guna tu hingga sikit dah. Labur sikit nah. Okey. Okey nah. Kita buat tubik mata dia sikit. Takut gatal lidah nah. Okey. Sudah cukup. Lepas tu supi makan nanah makan kali dengan pulau dia. Sebab pulau dia ni buat sembuh nyakit batu kara. Kita tak usah buat tubik pulau dia. Kita kat potong pasal ni selalu lah. Okey nah. Okey. Kita basuh dia sikit. Takut masuk pasir, kita basuh dia sikit nah. Nanti supi pergi basuh. Nah, kita basuh. Kita bubuh di sini. Lepas tu kita nak buat mana? Kalau misalnya kata kita batuk. Ni nah, kita potong pasal ni. Kita ambil garai. Garai debu, garai kisar, garai putih kecil pasal ni nah. Kita comor garai. Bila kita comor garai, kita supaya kita bubuh yam tu. Kita parah sikit supaya kita bubuh yam. Nah. Mudah-mudah. Habis tu orang hak batuk makan ubat apa-apa pun tak sembuh. Allah nyonya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan kali dengan pulau. Boleh kau siap. Pulau dia tu nak keras sikit. Kalau kita takut keras, kita hirih pulau dia tu bila kecil-kecil. Tapi kalau kita makan pulau, batuk kita apa sembuh, kencing kita apa sedap, batu kara apa tubik. Mudah-mudah nah. Supi hirat potong dia kecil-kecil pasal ni. Nah, kita ambil air bubur. Kita
Kita ambil garam bubuh. Potong sikit-sikit pasal ni, ambil garam bubuh. Boleh juga pasal ni pula. Kita bubuh dua. Mudah-mudah nah saudara hak batuk makan ubat gapo apa tak sembuh. Buah lanah. Koyak basuh. Makan kali 50. Dia basuh habis dalam tekak. Dia masuk dalam dada, insya-Allah. Buat batuk kita tu sembuh. Mudah-mudah nah. Pakat cakap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.